Pastikan anda solat dulu sebelum menonton video ini. Lega batuk. Weh, kau ni okey ke tak? Aku okey je, tak ada apa-apa pun. Ke? Teruk betul aku dengar kau batuk tadi. Lah, biasalah batuk tu. Kau tak dengar ke? Kan sekarang ni ada virus influenza. Oh, influenza. Ingatkan atomizer. Ya, virus influenza. Bahaya tau virus ni. Baik kau pergi jumpa doktor. Malas ah. Macam tu, mencegah itu lebih baik daripada mati. Mesti ni kau. Assalamualaikum.